Ni kami ni on the way pergi parlimen. Jadi laluan kami setiap hari macam ni lah. Keluar daripada penginapan, hotel, kemudian ke parlimen. Hotel ke parlimen ni tak jauh, dekat je dalam 10 minit lebih kurang lah. Lagi ikut jalan belakang, jalan yang sulit. Tak ramai orang tahu jalan ni. Jadi kita nak sampai dah ke bangunan parlimen. Depan tu bangunan parlimen, nampak? Dekat je kan, jauh tak ramai lah. Jadi ni laluan ni, ni jalan, saya tengok ni jalan apa nama dia, main lalu lah. Jadi ni kita nak sampai ni. Dekat ya. Jadi sampai nak tengok macam mana jalan nak masuk parlimen, sampai tengok, tunggu depan ni, tunggu. Setiap pagi akan ada poli trafik jaga macam ni lah, kiri kanan jalan. Dan sebelah sini ni kami boleh masuk laluan yang kontra, yang bertentangan. Okay, ada guard jaga security, ada polis bantuan, ada polis salib di Dewan Rakyat, dan juga ada polis trafik. So ini laluan kontra. Hari biasa, waktu biasa, kita tak boleh lalu laluan ni sebab ni laluan keluar. Hari sidang parlimen kita boleh lalu laluan ni sebab dia ada buat laluan kontra. Maknanya sebelah sini masuk, sebelah sini keluar. Yang sebelah sana tu, yang tuan-tuan tengok duk tengah queue sebelah kiri tu, tu lane pegawai-pegawai kerajaan lah. Dia queue tu pasal dia nak ambil pas. Kok mana pun nak masuk parlimen mesti kena ada pas. Sebab tu penting pas ni dalam politik negara. Okay, kita dah mula masuk. Nampak cantik lah parlimen kita. Ada dia punya landscape, ada dia punya tulisan. Ada lagi ruang-ruang yang masih sedang dalam pembinaan. Mungkin saya rasa tempat parking kot, sebab parlimen ni tempat parking dia agak terhad. Sebab ahli parlimen bila bersidang ni, Dewan Negara-Dewan Rakyat ni orang ramai-ramai, pegawai-pegawai lagi. Jadi ramailah, parking penuh ni. Kalau kita main lambat sikit, parking penuh, kena cari parking lelau sikit lah. Jadi kita main awal ni dalam 20 minit sebelum mula sidang ni, lapang lagi lah parking tengok ni. Kalau hari Perdana Menteri mah penuh macam lapak jam. Perdana Menteri main buat macam mana kan, pekat main semua. Hari biasa dia tak main pun, mereka main besar Perdana Menteri main. Ada urusan lain lah, korang kita husnuzon, ada urusan lain. Ok, kita dah masuk bangunan parlimen. Sebelah saya ni bangunan Dewan Rakyat. Di depan ni, yang ni blok ahli-ahli parlimen, blok pentadbiran dan blok bilik ahli-ahli parlimen. Jadi kami setiap ahli parlimen ni dia bagi satu bilik share 3 orang. Jadi kita boleh gunalah bilik tu untuk buat perbincangan-perbincangan yang kecil, untuk buat urusan-urusan, nak menulis, nak print teks ucapan ke, nak cari bahan-bahan, nak buat research untuk ucap ke apa ke, di situ lah. Okay, kita nak masuk parking. Nampak tak? Ni pegawai-pegawai ni, dia parking kiri kanan jalan ni. Ini memang biasalah pemandangan kalau hari persidangan. Kalau hari tak bersidang, lapang jalan ni ni. Ni kita nak masuk basement. Ni dia kad di parlimen ni. Ni access card kami ni. Kita boleh access masuk bangunan parlimen lah. Ya, dia bila kalau okey mesti kalau hijau. Tak okey kalau merah. Mana-mana apa lagu tu? Traffic light pun lagu tu. Nak masuk kena ada pas. Nak lalu hijau baru boleh lalu. Jadi pentinglah hijau dengan pas ni. Melawak pun takkan tak boleh. Takkan tu nak marah kan. Ini kita cari parking. Kita sampai. Sehari kalau pukul 10 sehari dah speaker dah masuk dalam dewan tu, ataupun sebelum speaker masuk dewan, dia akan bunyi loceng. Loceng dia tu macam budak sekolah, macam loceng sekolah. Bunyi loceng. Jadi bunyi loceng tu maknanya dah pukul 10 dah kena masuk lah. Kita naik tangga.
dia ada banyak pilihan lah. Naik lift boleh, naik tangga boleh. Dia naik tangga lah cepat sikit, lepas tu dia boleh sambil-sambil exercise sikit-sikit lah kan. Tangga ni tak banyak orang lalu pasal orang tak tahu kot. Ataupun orang mungkin tak suka naik tangga kan, bila naik lift. Okey, ni bangunan lobi lah, bangunan apa, tempat blok pentadbiran dan blok ahli parlimen nak rehat, nak jumpa orang. Menteri-menteri pun kalau ada mesyuarat kementerian ataupun mesyuarat-mesyuarat apa, dia buat sekali dengan sidang parlimen ni, so dia buat kat sini lah. Urusan-urusan yang mesyuarat-mesyuarat yang di Putrajaya tu, kadang-kadang tu dia buat kat sini. Jadi dia mudah lah. Daripada parlimen, dewan rakyat, dan mesyuarat kat sini. Ni ada timbalan menteri kot baru sampai. Menteri. Semua yang lalu masuk parlimen ni akan lalu security check. So dia akan pastikan supaya kita tak bawa barang-barang yang berbahaya. Dan supaya kita ada pas lah. Kalau orang yang bukan ahli parlimen nak masuk pun kena ada pas juga. Itu kata pas ni penting. Kawasan bangunan parlimen ni lah kawasan bangunan yang kawasan larangan lah sebenarnya. Dia tak dibuka untuk orang awam. Jadi dia sangat ketat juga lah tapisan keselamatan. So kita sampai awal. Kita yang berlari-lari lah. Macam ada seorang duduk berlari kalut tu. Relax lah kan. Jalan. Sentin tu lah. Okay, pintu masuk Dewan Rakyat. Pintu pun segak. Jadi kalau dia pun European.